Cuba bayangkan, macam mana kalau anda ada seorang pembantu pribadi. Tapi yang ini tak pernah letih, boleh tolong rancang pelajaran dan paling best, boleh bagi tunjuk ajar khas untuk setiap seorang pelajar anda. Bunyi macam cerita science fiction kan? Tapi itulah janji AI generatif untuk kita, para guru. Ia bukan lagi angan-angan tapi satu alat revolusioner yang dah ada depan mata. Jom kita bongkar macam mana ia berfungsi. Okey, tapi sebelum kita terjun lebih dalam pasal AI ni, jom kita undur sikit kita berhenti sekejap dan tanya diri kita soalan paling asas. Kenapa ya kita jadi cikgu? Apa sebenarnya matlamat akhir kita dalam bilik darjah? Jawapannya, semuanya berbalik pada satu konsep penting ni. Pendidikan yang berkesan. Ha, inilah inti parti dia. Pendidikan yang betul-betul berkesan tu bukan pasal pelajar boleh hafal formula matematik. Tapi, adakah mereka boleh guna formula tu untuk kira bajet poket sendiri? Ia bukan setakat lulus periksa, tapi pasal aplikasi dalam dunia sebenar. Matlamat kita ialah hasil yang boleh diguna pakai, betul tak? Dan untuk capai matlamat ni, biasanya kita bergantung pada tiga tunjang utama. Yang pertama, pembelajaran mesti berpusatkan pelajar. Maksudnya, mereka aktif bukan setakat dengar aja. Lepas tu yang kedua, kurikulum kita kena fleksibel. Boleh diubah suai ikut tahap pelajar, ada yang laju, ada yang perlukan lebih masa. Dan akhir sekali, penilaian formatif. Ini bukan pasal bagi grade je, tapi pasal bagi maklum balas berterusan supaya mereka boleh perbaiki diri. Tapi inilah realiti pahitnya. Cuba bayangkan, kita nak buat semua benda ideal ni untuk 40 orang pelajar yang berbeza-beza dalam satu kelas. Apa jadi? Ia jadi satu resipi sempurna untuk guru rasa burnout dan pelajar pula hilang minat. Inilah krisis senyap yang sedang berlaku di sekolah-sekolah kita. Tapi, macam mana kalau saya cakap ada satu alat yang boleh bantu kita atasi cabaran ni? Ah, ha, di sinilah AI muncul. Ia macam satu kuasa besar, baharu yang ada potensi untuk ubah segala-galanya untuk kita. Okey, dengar aja perkataan AI atau kecerdasan buatan ni, mungkin ada yang rasa macam rumit sikit kan? Tak apa, jangan risau. Senang cerita, AI ni cuma teknologi yang tiru cara manusia berfikir. Ia boleh belajar, ia boleh buat kesimpulan logik dan ia boleh selesaikan masalah. Itu je. Nak tahu macam mana ia berfungsi? Contoh paling senang, kita tengok aplikasi cuaca kat telefon kita. Mula-mula, ia belajar daripada data cuaca bertahun-tahun lamanya. Lepas tu, ia membuat penakulan macam, hmm, kalau awan jenis macam ni muncul, selalunya akan hujan. Dan akhirnya, ia menyelesaikan masalah kita dengan bagi cadangan, baik bawa payung hari ini. Proses logiknya sama je. Tapi kan, kuasa sebenar yang betul-betul jadi game changer datang dari satu jenis AI yang lagi canggih. Ia bukan setakat analisis data yang sedia ada, tapi ia boleh mencipta sesuatu yang baru dari kosong. Dan inilah yang kita panggil AI generatif. Jadi, apa yang istimewa sangat pasal dia? Dia boleh hasilkan kandungan yang betul-betul baru ikut arahan kita. Contohnya, anda perlukan tiga set soalan kuis sejarah yang berbeza. Boleh? Nak satu ringkasan mudah pasal fotosintesis untuk pelajar tingkatan satu? Pun boleh. AI generatif boleh buat semua tu dalam beberapa saat je. Okey, cukup pasal teori. Sekarang, bahagian paling penting. Macam mana kita sebagai cikgu nak guna kuasa ni dalam bilik darjah kita? Jom kita tengok beberapa contoh praktikal. Temuk perbandingan ni, ini masalah paling klasik untuk semua guru kan? Macam mana nak layan keperluan 40 pelajar yang berbeza serentak? Penyelesaian AI, ia boleh jadi tutor digital peribadi untuk setiap seorang pelajar tu pada masa yang sama. Macam mana ia buat kerja? Macam ni. Katalah ada seorang pelajar ni asyik salah je soalan algebra. AI akan perasan corak kesilapan dia. Lepas tu, ia boleh terus cipta soalan latihan tambahan khas untuk dia atau mungkin tunjukkan video penjelasan yang lain. Dan maklum balas tu dapat serta-merta, bukan kena tunggu seminggu untuk cikgu pulangkan buku. Okey, saya tahu mesti ada yang tengah fikir sekarang ni. Habis tu, macam mana dengan isu meniru? Adil ke untuk semua pelajar? Ini semua soalan yang sangat penting. Dengan teknologi baru, datang sekali dilema baru. Jom kita bincang benda ni secara terus terang. Ada dua kebimbangan utama selalunya. Pertama, pasal keaslian. Kalau AI boleh tulis esei, macam mana nak tahu tu kerja pelajar? Jawapannya, kita kena ubah cara kita menilai. Kita bukan lagi nilai draft akhir semata-mata, tapi kita nilai proses dia. Macam mana dia analisis, cabar dan perbaiki draft yang AI bagi. Kedua, pasal keadilan. Kita kena pastikan alat ni tak berat sebelah dan semua pelajar dapat akses yang sama. Ini memang satu cabaran dan kita kena proaktif untuk selesaikannya ini mungkin akan ubah cara kita bagi kerja rumah selamanya. Daripada kita larang guna AI, apa kata kita jadikan ia sebahagian dari tugasan. Minta pelajar guna AI untuk hasilkan draft pertama. Tugasan sebenar mereka ialah untuk kritik, soal dan tambah baik hasil AI itu. Di sinilah proses pembelajaran sebenar berlaku di mana kemahiran berfikir kritis mereka diasah. Soalan paling besar sekarang, kalau AI dah boleh buat semua ni, adakah kerja cikgu akan pupus? Jawapannya, langsung tidak. Peranan kita bukan digantikan, tapi ia berevolusi. Ia menjadi sesuatu yang jauh-jauh lebih penting. Peranan kita sedang beralih. Dulu, mungkin kita banyak jadi penyampai maklumat. Sekarang, kita menjadi pereka pengalaman pembelajaran dan mentor. Fokus kita bukan lagi pada apa yang pelajar tahu, tapi jenis insan yang macam mana kita nak bantu mereka jadi. Jadi apa maksudnya dalam rutin harian kita? Biar AI yang uruskan kerja-kerja robotik, macam menanda kertas objektif atau urusan pentadbiran. Ini akan bagi kita lebih banyak masa dan tenaga untuk fokus pada perkara yang hanya manusia boleh buat. Membina hubungan yang bermakna, mencetuskan rasa ingin tahu dan melatih kemahiran insaniah macam empati dan kreativiti. Jadi dalam dunia yang penuh dengan AI nanti, kemahiran apa yang paling berharga? iaitu kemahiran yang mesin tak boleh buat ada dua yang utama pemikiran kritis untuk kita sentiasa persoalkan maklumat yang kita dapat dan kecerdasan emosi untuk kita berhubung bekerjasama dan memimpin orang lain inilah literasi baru abad ke-21 saya rasa petikan ni merumuskan semuanya dengan sangat baik. AI boleh bagi kita maklumat, fakta dan data. Tapi ia takkan boleh ganti perangan seorang guru untuk bagi inspirasi, untuk bentuk saksiah dan untuk ajar kita semua macam mana nak jadi manusia yang lebih baik. Jadi, kita dah sampai ke penghujungnya. Isunya sekarang bukan lagi jika AI akan masuk ke bilik darjah. Kerana realitinya, ia dah ada di sini. Persoalannya ialah bagaimana kita sebagai pendidik akan memimpin perubahan ini. Ini bukan tentang ikut trend tapi tentang kita sama-sama membentuk masa depan pendidikan. Jadi, saya tinggalkan anda dengan satu soalan, apakah satu langkah kecil yang akan anda ambil esok untuk memulakan perjalanan ini?